Mulai. Teruskan. Lurus. Selesai. Siap. Run. Hitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lengkap. Hormat. Run. Tegak. Run. Setengah. Dengan. Lencang kanan. Tegak. Gerak. Lencang kiri. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap. Serong kanan. Gerak. Parade. Istirahat. Di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat. Di tempat. Gerak. Parade. Periksa. Rapian. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Hadap. Kiri. Gerak. Hadap. Serong kiri. Gerak. Balik. Kanan. Jalan. Di tempat. Gerak. Henti. Gerak. Lencang depan. Gerak. Tegak. Gerak. Empat. Langkah. Ke kanan. Tiga, langkah ke depan, jalan. Empat, langkah ke belakang, jalan. Langkah dekat baju, jalan. Jalan di tempat, gerak. Henti, gerak. Balik kanan. Lari, maju, jalan, henti, gerak, balik kanan, gerak, maju, jalan, lari, jalan, balik kanan, lari maju, jalan, langkah biasa. Melintang, kiri maju. Jalan. Terus. Maju. Jalan. Balik kanan maju. Jalan. Haluan, kiri maju. Jalan. Maju, jalan, hadap, kanan maju, jalan, langkah perlahan, jalan, langkah biasa, jalan, belok kanan, jalan, tiap pancar, dua kali, belok kanan, jalan. Belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Langkah biasa. Jalan. Tiap-tiap pancar. Dua kali belok kiri. Jalan. Ganti. Langkah. Jalan. Hadap. Kiri henti. Gerak. Dua langkah ke belakang. Jalan.
ke kiri. Jalan. Bubar. Jalan. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Variasi. Siap. Mulai. Bangkit. Rencang kanan,